Kita terpaksa tapi nanti. Oh, kita terpaksa semalam. Nak pancake sini? Tak, tak. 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 Tak, kita tengah rekod, kita nak vlog. Alah ni. Hai. Serius lah, betul ke tu? Ah, ya. Kalau tak kita kerja, kita dah lama lah. Gila kisah. Sebab kita nak pergi pun, Aida. Baru, review pun banyak gila. Sebab tak tengok tau. Oh, nanti tengok kita ada. Oh, ya, or tak. Kita tengok TikTok ke Aida all the time. Oh, enggak, jangan, jangan. Okay, okay. Apa? Beras, cili, lagi? Sayur. Potatoes, tu habis semua, semua habis dah. Carrots. Awak. Bye. Nak pergi makan. Nak join tak? Nak sedih kan? Hey, stop using your phone. Tahu eh. Arzak? I want to collect. Oh my god, stop! What? Kenapa awak tak nak sneaky? Sneaky. Ha, you pakai blue. For you. Wow. Oh my god. Great. Sedap kan? Aku good. Oh my god. Dia apa buat macam tu? Okay, kan? Tutup ni. Oh, okay. Dah, hello, Ariba subscribers. Takut. Kita nak ni. Ice peach tea. Yang saya tu involve kalau tak ada, kita ambil. Tadi besar ni kecil. You got a pen, something. Oh, rasa banana. Oh, ada banana. Tak, kita takut ni, nak beli keras. Not good.
Tak sedap. Ni warna petik. Warna petik. Tunjuk. Sedap tak tu lah ni? Kek tu? Kek. Sedap. Ini yang aku suka. Yang ni? Nak kacang panjang ke? Dah ambil dah. Oh, dah ambil dah. Okay. Kenapa dia? Huh? Besarnya. Dia dah ambil ke? Dah ambil dah. Oh, carrot. Okay. Hitam-hitam kan? Tapi keras. Ambil 5. Saya nak ambil mango. Mango nampak lawa. Beres. Wish, boleh je. Oh, ni lah. Diva, bismillah dah ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Ni, okey je. Boleh je nak try. Mother chef. Okay lah, aku datang bulan puasa nanti. Tamarind. Boleh, ayah tahu kitchen tower. Jom. Oh. Pasta kita lagi ke? Ada je. Tapi Syam tu buat satu kali lagi masak kot. Oh ya. Yeah. Hari tu kita beli brand apa? Ni ke? Ha ni kan? Kita nak ni. Ya. Ni. Ada ke? Kesili ni. Okay. Kita nak choco pie. Juga ada satu brand tau. Mana? Yang tu. Boleh je kan nak try. Tapi dia pun cakap banyak. Dia sama je. Okay.
Jomlah. Yeah. Cik Alani ni tunjuk awak dengan groceries and stuff. Oh my god, I'm sweating. Sama. Alani macam nak awak pakai sweater dekat tengah panas ni. Don't judge me, this is Uniqlo, okay? Okay. Okay.